Selamat petang, salam sejahtera. Berita menggemparkan hari ini di Malaysia. Daripada Malaysia Kini, Arcel Sani dilantik sebagai IGP baru berkuat kuasa 4 Mei. Berita sepenuhnya, Timbalan Ketua Polis Negara Arcel Sani Abdullah Sani dilantik sebagai Ketua Polis Negara yang baru berkuat kuasa Selasa depan 4 Mei. Pegawai atasan polis itu menerima surat pelantikan sebagai Ketua Polis Negara daripada Menteri Dalam Negeri Hamzah Zainuddin hari ini. Arcel akan menggantikan Abdul Hamid Badur yang dilantik ke jawatan itu bagi tempoh 4 Mei hingga 3 Mei 2021. Sekian isu hangat pagi ini. Jangan lupa tekan butang subscribe dan kita jumpa lagi. Bye-bye.